Baik saudara, untuk Sarawak semasa kita terus saja bersama dengan rakan penyampai Damia Kasan Ramanya di Studio BRTM Kuching. Silakan Damia. Assalamualaikum dan salam jati sejiwa Sarawak di bawah pimpinan Tan Sri Adenan Satem akan terus memberi perhatian terhadap kepentingan masyarakat Cina khususnya dalam aspek pendidikan. Tan Sri Adnan berkata sejak menjawab jawatan itu pada 2014 banyak yang telah dilakukan termasuk memberikan peruntukan sebanyak 12 juta ringgit kepada sekolah jenis kebangsaan China. Malah usaha beliau memperkenalkan 53 perkara termasuk menurunkan tarif elektrik, pemansuhan bayaran tol dan penurunan tambang feri ternyata demi kesejahteraan rakyat negeri ini. Justru beliau mahu masyarakat itu terus memberi sokongan padu kepada barisan nasional bagi membolehkan beliau terus membantu masyarakat itu. Tan Sri Adenan berucap merasmikan majlis perjumpaan warga kerja Sin Yang Group of Company di Miri semalam. Pada majlis itu Tan Sri Adenan berjaya mengumpul sejuta ringgit melalui dendangan tiga buah lagunya yang akan disumbangkan kepada pusat dialisis Permai Jaya. Sementara itu pengarah eksekutif Sin Yang Group of Company James Ling Lu Kiong memberitahu warga Xinjiang membuat ikrar untuk terus memberi sokongan kepada Tan Sri Adnan Satim. Rating populariti Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim yang kini mencecah 90% akan menjadi kekuatan kepada Barisan Nasional BN untuk memenangi pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-11. Naib Presiden Kanan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Dato' Amar Rawang Tengah Ali Hassan berharap populariti ini akan diterjemahkan dalam bentuk sokongan kepada BN. Namun katanya ini tidak bermakna petugas BN menjadi leka dan sambil lewa untuk meraih sokongan pengundi untuk memastikan kemenangan BN. Ini seharusnya menjadi uh... Penyuntik semangat kita untuk bekerja dengan lebih bersungguh-sungguh, untuk meraih sokongan dan kita tidak... Alfa dengan perkara ini. Datuk Amar Awang Tengah yang juga Menteri Kemudahan Awam ditemui pemberita pada perasmian projek naik taraf bekalan air ke Semunjan dan gedung di Semunjan. Sementara itu dalam ucapannya beliau berkata usaha terus dipertingkat untuk memastikan rakyat di Semunjan mendapat bekalan air terawat sepanjang masa terutama ketika musim kemarau. Katanya sistem retikulasi kini sedang diperluas di seluruh semunjan. Manakala bagi kawasan yang tidak dicapai oleh sistem itu pula, kerajaan akan melaksanakan sistem bekalan alternatif. Projek bernilai lebih 60 juta ringgit itu antara lain melibatkan pembinaan tiga tangki air di kedudukan tinggi di Selabi Bisrian, Gedung Nasmunjan untuk menampung bekalan air di loji semunjan. Kerajaan akan menyalurkan terus dana bagi badan bukan kerajaan, kelab organisasi sosial dan persatuan di negeri ini untuk melaksanakan aktiviti mereka melalui geran projek kecil luar bandar MRP. Menurut Menteri Pembangunan Sosial Tan Sri William Mawan Ikom, penyaluran dana ini bagi membolehkan mereka melaksanakan pelbagai aktiviti sosial untuk masyarakat setempat. I feel that uh, I need to reinforce them. I need to Give them some sort of uh, assistance that will enable them to uh, reach out to certain categories of people, which I notice uh, are quite uh, a lot in this Pakan uh, uh, area, Sarike area. Katanya setiap klub dan persatuan ini memainkan peranan tersendiri dalam mendokong usaha kerajaan membangunkan sosial budaya dan ekonomi rakyat di kawasan luar bandar di negeri ini. Beliau ditemui pada majlis penyerahan geran projek kecil luar bandar MRP di Pakan. Pada majlis tersebut sebanyak 24 organisasi menerima geran masing-masing dengan keseluruhannya berjumlah lebih RM500,000. Belia di negeri ini dipelawa untuk menyertai pertandingan filem pendek mengenai Sarawak yang bertajuk Sarawak Movie in the Rainforest. Menteri Muda Pelancongan Negeri Datuk Talib Zupili berkata, pertandingan yang dibuka sehingga 15 Julai depan itu bertujuan untuk mempromosikan Sarawak selain mencukil bakat generasi muda dalam industri perfilman. Tambahnya, pertandingan itu juga bersempena Festival Muzik Hutan Hujan Sedunia, RWMF selain sebagai produk khas bagi anugerah dan festival filem antarabangsa ASEAN, AIFA. Bercakap pada sidang media yang dikucing, beliau berkata filem itu perlu mempunyai tiga elemen iaitu budaya, pengembaraan dan alam semula jadi dengan durasi 5 hingga 7 minit. Wang tunai berjumlah RM5,000 akan menunggu pemenang selain pas masuk percuma festival itu. Pertandingan dianjurkan bersama Angkatan Zaman Masang Sarawak Azam dan Lembaga Pelancongan Sarawak STB dan mereka yang berminat boleh menghubungi talian 082-411-799 atau email ke carryatazam.org www.hakim.my atau .my. Sementara itu, pada sidang media yang sama, Datuk Talib Zupilip memberitahu beberapa hadiah menarik agar menanti pengunjung di buf Kementerian Pelancongan Negeri bersempena program sejiwa senada di Metro City Kuching hujung minggu ini. Katanya antaranya ialah dua tiket penerbangan pergi balik Kuching Hong Kong serta dua tiket pergi balik Kuching Mulu dan pas masuk percuma RWMF. Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Datu di Lunduk merupakan kawasan yang terletak paling hujung negeri Sarawak iaitu Barat Daya bahagian Kuching bersempadan dengan Kalimantan Barat Indonesia. Dahulu pembangunan dan kegiatan ekonomi di kawasan ini agak perlahan. Bagaimanapun kini dengan pelbagai projek pembangunan yang sedang dan akan dilaksanakan ia bakal merangsang serta merancakkan kegiatan ekonomi di kawasan tersebut. Wartawan Penny Report ada kupasannya. Dun Tanjung Datu terletak di bawah Parlimen Sentubong, merangkumi kawasan dari Teluk Melano hingga ke Sungai Rayu di Matang dan terdapat 56 buah kampung di bawahnya. Kebanyakan penduduk di kawasan ini terlibat dalam sektor pertanian, manakala di kawasan pesisiran pantai pula, kebanyakannya adalah nelayan. Sejumlah 9921 orang pengundi berdaftar terdapat di DUN ini dengan pecahan pengundi Melayu Melanau 53.2%, diikuti Iban 18.9%, Cina 17.6%, Bidayuh 9.8% dan lain-lain 0.5%. Lundu terletak lebih 80 km dari Bandaraya Kuching manakala Pekan Sematan kira-kira 24 km dari Lundu yang merupakan pusat pentadbiran bagi Dun Tanjung Datu dan kedua-duanya dapat dihubungi melalui darat. Tinjauan RTM mendapati daerah Lundu pesat membangun seperti daerah-daerah lain di negeri ini dan perkara ini turut diakui pegawai daerahnya Hamsen Haji Atal. Semenjak yang amat berhormat ah, menjadi pemimpin tampukan negeri Sarawak pada masa ah, kini, dua, dua tahun yang lepas, beliau telah banyak membuat perubahan ah, di kawasan Tanjung Datuk. Selain itu, langkah kerajaan untuk membina Kolej Matrikulasi dan Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex di daerah Lundu yang keseluruhannya mungkin mencecah kos sebanyak 200 juta, ringgit. ...disambut gembira oleh rakyat berbagai lapisan. Untuk menampungkan apa nama sekiranya pelajar-pelajar yang kurang mampu... ...untuk pergi ke pelajaran peringkat tinggi yang boleh belajar di siap... Bagi golongan peniaga kecil, projek Medan Selera Lundu di Jalan Kubu, jika siap kelak, dilihat memberi peluang kepada mereka untuk meningkatkan taraf ekonomi melalui industri kecil dan sederhana. Bagi kami untuk peniaga-peniaga kecil, macam kami orang untuk memang bagus. Uh, macam untuk menambahkan pendapatan, uh, menaik taraf, bersiap. Uh, uh, memang bolehlah ambil peluangnya. Projek yang dibina di tapak berkeluasan 0.75 hektar ini menelan kos sebanyak 4.3 juta ringgit. Teluk Melano dan Serabang yang juga terletak di kawasan Dun Tanyodatu memang diakui antara perkampungan indah di Sarawak namun kekangan akses perhubungan masih lagi membelenggu penduduknya. Bagaimanapun, projek Leboraya Penbonio dilihat membawa sinar baharu dan memberikan seribu satu rahmat kepada penduduk yang masih menggunakan pengangkutan air sebagai pengangkutan utama. Ibarat perumpamaan, orang mengantuk disorongkan bantal. Senang lagi nak menyimatkan masa musim ke-7 perlu pakai but lagi. Teruk bang macam kami lah ya di Teluk Melano ya, macam matulah anda sendah. Betul-betul ha. tak nyaman lah. Perdana Menteri Datuk Seri Najib pada 15 September tahun lalu telah melancarkan permulaan kerja pembinaan lebuh raya Penbonio bagi jajaran sematan ke Teluk Melano. Penbonio tanah di nanti nanti orang lah. Macam kini tu kita banyak orang kita bumi putera dari lunduk sini dah mupuk berniaga sebab kemudahan jalan raya dah ada. Jadi sidak ngembak barang dari kampung pun dengan senang lah. Jadi barang-barang yang diusaha kalian oleh penduduk kampung itu dilunduk itu lah khasnya. Nah dapat dipromotkan dengan lebih meluas segi lah um, macam kini tu kami tu bertapak di situ aja kelaknya akan lebih lagi meluas dengan adanya jalan Pembonio. Pembinaan Pembonio juga dilihat memberi impak besar kepada sektor pelancongan di Dun Tanyudatu yang mempunyai banyak destinasi menarik untuk dikunjungi antaranya Pulau Talang-Talang dan Pulau Satang yang amat terkenal dengan hidupan liar marin selain pendaratan dan penetasan penyu. Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu merupakan kawasan yang diwakili oleh Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Haji Satem dan harapan penduduk agar kawasan ini terus mendapat kemajuan berlipat kali ganda memandangkan ia adalah kawasan yang diwakili oleh pemimpin nombor satu bumi kenyalang ini. Laporan Penny Ribot serta juru kamera Sari Ijimi dan Wan Ismail untuk RTM. Pengagihan wang ehsan kepada penduduk terjejas banjir bukanlah satu gimmick politik pada musim pilihan raya. Sebaliknya ia adalah usaha berterusan membantu meringankan beban rakyat. Kita tak nak juga ini jadi satu gimmick. Ini satu tanggungjawab. Ini satu kebajikan yang diberi oleh kerajaan kita tak ber, tak ada kaitan dengan pilihan raya. Sebab tu pengagihannya kita tak segerakan tetapi uh, kita buat berfasa-fasa. Dan kemungkinan uh, fasa ketiga ni kalau tak ada kesempatan masa uh, dalam tempoh dua minggu ni selepas pilihan raya Rubiah Wang memberitahu media selepas merasmikan program Jabatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak dan komuniti di Dewan Suara Semerahan. Seramai 337 penerima wang esan dari lima buah kampung yang terjejas banjir awal tahun ini menerima bantuan itu dengan jumlah keseruhan RM168,500 bagi fasa kedua ini. Secara keseluruhannya, serabai 414 penerima dari Parlimen Semerahan telah menerima bantuan itu melibatkan jumlah RM207,000. Manakala untuk seluruh negeri Sarawak, seramai 1,388 penerima telah menerimanya melibatkan jumlah sebanyak RM634,000. Jabatan Pertahanan Awam JEPAM Sarawak akan menempatkan pegawai dan anggotanya di beberapa kawasan pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-11 ini. Pengarahnya, Kenal Mokhtar Samad berkata ia akan melibatkan 200 pegawai dan anggotanya. Kita menempatkan beberapa tempat yang dijangka sedikit masa kempen yang mungkin sedikit panas tetapi taklah sepanas di tempat-tempat lain di negeri Sarawak negeri yang aman makmur secara kempen ya jadi saya percaya uh, tetapi anggota kita uh, kita lebih kepada civilian protection ataupun uh, pencegahan ataupun kontrol masyarakat awam daripada terlibat khususnya dari masa kempen nanti kerana banyak uh, pergerakan uh, crowd yang berkumpul kita memastikan tiada anasai-anasai yang boleh mengganggu semasa kempen Tambahnya, JEPAM turut akan menempatkan 15 buah ambulan dan kenderaan pacuan empat roda di beberapa lokasi selain membuka bilik kecemasan selama 24 jam. Kenal Mokhtar berkata demikian ketika ditemui media selepas Majlis Jabatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak dan komuniti di Dewan Suara Kota Semarahan. Pertubuhan Kanser Kanak-kanak Negeri Sarawak SCCS sekali lagi menganjurkan kempen Go Bold yang memasuki edisi ke-8 tahun ini. Sempena kempen tersebut, Kelab Rotary Swinburne Campus Sarawak telah menganjurkan Satellite Chef Go Bold yang telah menarik seramai 10 pelajar untuk membantukan kepala mereka bagi mengutip dana untuk kempen tersebut. Pengurus Program dan Perkhidmatan SCCS, Jody Sim pada program itu di Kuching berkata usaha kelab itu harus dipuji kerana menyokong kempen berkenaan sejak tiga tahun lepas, kelab tersebut telah menyumbang lebih RM31,000. Tahun ini Kelab Rotary Swinburne Kampus Sarawak telah mengutip lebih 11000 ringgit bagi membantu SCCS meningkatkan perkhidmatan sokongan rumah transit yang dibina khas untuk keluarga dari luar bandar yang memerlukan tempat tinggal sementara sepanjang tempoh rawatan anak mereka di hospital. Pada majlis tersebut juga salah seorang pelajar Swinburne Muizuddin Mateli yang juga penghidap kanser Bekongsi pengalaman beliau. Like me, I don't know that I'm so surprised tiba-tiba kami ada colon cancer and I'm stage 2. So and uh, everyone don't expect that. So uh, it's good to have awareness among students because the student is the new um, leader, a uh, new um, generation for the future. Manakala Muhammad Nor Azafri Nor Azman dari jurusan kejuruteraan robotik dan mekatronik berkata, keputusan untuk membotakkan kepala adalah sebagai tanda sokongan moral terhadap pesakit kanser di seluruh dunia. And then suddenly when I heard muiz Mu speech, just yes now Mui's speech, he said how he fight cancer. I was really moved, so I decided to go board on the on that spot. Dalam pada itu majlis tersebut diserikan dengan kehadiran serta gelagat empat pesakit kanser kanak-kanak yang turut mengambil kesempatan ini untuk mempotakkan kepala mereka. Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Malaysia Sarawak Unimas melangkah ke satu fasa baru dengan termeterainya Memorandum Perjanjian Persefahaman MOA bersama I-Specialist Centre ESC Kuching semalam. Perjanjian berkenaan ditandatangani oleh Naib Chancellor Unimas, Prof. Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, manakala ESC Kuching diwakili oleh pengarah perubatannya, Dr. Dennis Kongkat Ming. Pertukaran tersebut disaksikan oleh Menteri Muda Pembangunan Belia, Datuk Abdul Karim Hamzah. Menurut Datuk Dr. Muhammad Kadim, memorandum tersebut akan membolehkan UNIMAS bekerjasama membangun kepakaran dalam bidang ophthalmology dengan ESC. Datuk Dr. Muhammad Kadim yakin melalui kerjasama itu, UNIMAS mampu meningkatkan taraf perubatan berkaitan mata khususnya di Sarawak. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Majlis Convocation Institute Kemahiran Mara Kucing kali ke-50 di bangunan Dewan Undangan Negeri Lama pada 8.45 minit pagi. Sementara itu, Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Lintalip Saleh, akan merasmikan sambutan Hari Hidupan Liar Sedunia Peringkat Negeri Sarawak di Taman Rimba Bukit Lima Sibu pada 9 pagi. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kita bersama Faris di Angkasa Puri. Silakan.